the veil of death. Alright, loading. Oh shit. Right, got him. Right, I'm okay. The hell? So not prepared for you. Nice. Going down, I mean holding. I'm going down now. Go. And a boom. And a boom. Login. Hi. Nice.
Holy crap. Oh wow. Shit. How's he? Shit, oh shit, I forgot Nulls. Hello. What? Holy crap. Wow. Okay. Why the fuck does that happen? Fluvial, fluvial. Okay, I need to use a fluvial then. This sucks. I need to put some miasma. Sucks. Everybody, what? Tu apa lah? Apa jual lah? Miasma. Miasma. Oh. Effluvia resistant. Miasma, miasma. Where's the miasma? Ah, oh, there you are. Maintenance, no, we don't need maintenance, need to feel. Allah. Okay, I need to remove one other item. Fortify attack boost, KO. KO, slugger. 1, 2, 3, shit. Release is what? Ah, release. True shot of a okay lah. True shot it is. To bring Nulls, Nulls berry. Aku bawa health booster. Me too. Kalau ada apa? Ha, nak tukar. Dia punya pick. Apa lah? Kucing punya. Ni ya. Dia punya armor. Oh, dia punya equipment. Power. Eh? Haa. Tu akan put health. Easier. Pergi apa ni? Home.
kotak. Tak tak. I think you talk to your cat. Manage Palico, talk to your cat. Kan kita punya kotak kan, sebelah dia kan ada orang punya station. Kalau from gathering hub lah. Sebab ni tu recover hunter saya pakai di sana. Okay, got it. Mine is ready for the help. So you can use that. Ni? Ah, Allah. Dia bagi lagi lo. Gila. Apa eh? Pakai health sudah semua. Jadi tak mati. Saya gila. Go. Ya, insect glee pun boleh kan pakai health kan? Boleh. Yo insect lah. Alah, susah tu. Mana? Fluvial, fluvial. When I use my insect glaive, you can see the poison, right? Poison. Ah yes, can see. That means I can use the health one also, kalau ada lah. Yeah. Better, apa? How I said also, you all can get. Watch yourself. That's a good thing. I can become a healer. Okay. Oh, I saw him. Apa je aku buat? Oi, otak dia lah. Ada map. Right, mounting. Ah.
going down. Nice. Ooh, that was lucky. It's down, it's down, it's down. Nice. Don't care, so I could just spamming all of his bodies, eh? Nice timing, Zero. Can see too big. Three of us carrying one set each. Chao. Nice. Come on, don't run so far. Where are you going? I think you will. Going down. So wait, I was about to put my health booster. In a way. Oh, that missed it.
Masih baik ada bukit. Call. Fighter. Ah, poison. Lama juga ni have booster. Oh shit. What the hell? Oh, oh, oh. It's near the slope. Oh, come on. Oh my god. No, no, no. Nice, nice, nice. Nice. We stop. Okay, stand by. Shooting. Going down. Oh no! Another chance? Alright, one more time. Alright, down. Ciao. Tak, ni tak apa-apa, ni attack je. Follow lah. Help out. Ref. Life long.
Cok. Gila babi sel health booster. Banyak sel. We got health, we got effluvial. Tiga. Wow. Take a breath shot. Oh shit, nasib baik kat bawah. Lari lagi. Nice, nice. Alright, the cooling. Wow. Good breath. Phew, that was close. No. Ooh, that was close. Going down again. Incoming! Dia masih kuning tau? Why don't I help with that? Nice! Ref. Ah! How did I dodge? That was magic. Magic. Why? Whoever did that. Incoming. Help out. Ulti ya? Iya. Kentuk je dulu ya. Should be fine lah. Wah. Nice. Nice.
Nice. What's the help? What's the help? What's the help? To die. He's down again. Wait. Eh, robot sah. Shit. Berapa help? Help? Incoming. Nice. Mounting. Jauhnya terbang. Jauhnya. Tailnya kena potong ke? Belum. Going down. Boom. Eh tak. One more time. Give me one more chance. Hmm? Alright, one more time. Going down. Alright. Ah, oh, shit, too late. Shit, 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 shit. Lembat. Where are you? Lari. Ran out of stickies. The hell, lari tu masih merah. The crap. The new health booster cooldown cepat eh? Or is it just me? No. Yeah, faster yeah. Sleep ammo. Oh. Sleeping. Alright. Oh. Oh. No problem. Dia juga parts broken. Down. Whatever that's broken. Semua broken tapi ekor dia tak nak broken. Nanti tahu tu. Oh crap, this is not a rice place. Tail broken. Yeah. Albu.
babi guys. Okay. Who's that? Azzy, thanks for the stream, like. Tidur eh? Sticky tu. Full mounted apa? Tak. Okay. Incoming bruh! Masih lah nak lari. Apa sejak? Lagi mana ni? No escape my friend. Tak poison tadi tu dia punya tempat ini. Peten. Okay, next. Aku Peten. Sepit siap. Tidur. Boleh ada tidur. Oh no, that's not sleep. Eh tak, dia suction lah. Salah. Stickers. I booster up. Let's make it more blur to see. Oh. Okay. 300. One more time. Oh. This might be it. Tak payah lepas sini dia dah buat main je. Butuh dah kecil mampus. Oh gila babi. Oh, let me step into the hamster. Kita pun satu, masih yang nak fake SD. Dia dah dedong. Okay lah, letak bomb. Berlagi. Bomb out. Ada bomb out. Ulti! Okay, we need the health boosters. Sepit sap. What? Asal aku kain lock. Azbi, alive. Ya. Go. Busy, sel live satu. Chao. Ah, ni tak ada. Otak dia lah. Masih. Asyik nak fight dalam situ ke? Mana kerang? Kan lah, aku dah... Mana kerang? Damn, kau dah naik eh? Tukuuu! Tarik ke waterfall lah. Waterfall lepas tu, Okay. Aku ajak dia. Main sini! Letak dia. Oh, attack. Sampai mati lah kalau bunuh. Yeay. Dia coming. Dia tak nak
Eh, dia tak nak di situ lah. Oh, dia nak main kat atas. Kering. Dia cabut tu. Alah. Dia nak mati ya. Ya. Yeah. Dia nak mati pun buat bahaya. Masih lah nak turun. Trap what? Hah? Apa? Trap? Trap apa sih? Batu Elder Dragon. Elder Dragon. Nak trap apa sih? Putih apa? Masih ada nak lari. Dude, just die. Aku nak pergi. Pergi waterfall lah, please. No. No, no help. Busah, busah, dia lari. Takat lah, tadi kita dah ajar. Pergi batu, dia tak nak ikut. Budul. Come on lah. Hey, that's my normal shots. Yes! Yes! Patu kepada mu. Go. Finally. Take that, you stupid dragon. Nice lah. Hey, apa sahaja kita balik bonfile? Hey, repeat! Bodoh. Repeat. Okay. Shadow piece swing, nice. Di sini ada slash berry. I need them slash berries. Should be one more over here. Want a slash? Mana lagi satu slash ya? Di sini. Right. Woohoo. That's awesome. Hey. That was how many minutes? 30. Awesome. 30. Apa tu? Defense, flawless and protection. Okay lah. Nice. 30 variant monsters. Nice. So